Bismillah, alhamdulillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang akhbar saya pada petang ini berkaitan dengan perkembangan tuntutan royalti petroleum Kerajaan Negeri Kelantan. Alhamdulillah, selepas Kerajaan Terengganu menyelesaikan saman terhadap Petronas dan Kerajaan Persekutuan berhubung dengan bayaran tunai ataupun bayaran royalti seperti yang dilaporkan oleh surat khabar The Age Financial Daily pada hari Isnin yang lepas. Kami berkeyakinan Kelantan juga akan berjaya dalam tuntutan ini. Ikuran daripada laporan The Age Financial Daily, peguam Kerajaan Kelantan telah pada hari semalam memfailkan satu affidavit tambahan di mana kita memohon mahkamah untuk mengarahkan Petronas mendedahkan terma-terma penyelesaian luar mahkamah yang telah mereka meterai dengan pihak Kerajaan Negeri Terengganu, dan yang kedua menggunapakai terma penyelesaian yang sama bagi negeri Kelantan. Jadi kita minta dia declare ataupun disclose ataupun dedahkan terma berkenaan kepada mahkamah, dan kemudian terma yang sama kita cadangkan disahkan oleh mahkamah untuk digunapakai kepada negeri Kelantan. Jika sekiranya ini berlaku, insya-Allah tuntutan royalti petroleum akan berjaya lebih awal daripada yang kita jangka. Hujah guaman kita dalam affidavit ini ialah keadaan Kelantan dan Terengganu adalah sama 100%. Tidak ada beza sedikit pun dari segi bentuk perjanjian. Kelantan dengan Petronas dan Terengganu dengan Petronas adalah sama sebiji-sebiji. Kemudian dari segi jarak kawasan pengeluaran minyak, Terengganu juga adalah di luar daripada tiga batu nautika seperti dirujuk oleh affidavit ini kepada satu surat Petronas bertarikh 14 hari bulan Mac 1978 kepada Kerajaan Terengganu. Ia menunjukkan bahawa telaga minyak yang ada di Terengganu adalah melebihi 150 batu di luar pantai negeri. Jadi ia lebih daripada tiga batu nautika. Kelantan pun lebih daripada 3 batu nautika. Walaupun Terengganu lebih 3 batu nautika, penyelesaian telah dibuat. Kenapa Kelantan yang lebih 3 batu nautika tidak boleh dimeteraikan penyelesaian yang sama? Oleh kerana itu, kita telah memfailkan affidavit ini dan insya-Allah pada hari esok kebetulan ada persidangan oleh Mahkamah Rayuan untuk membincangkan kes rayuan negeri Kelantan berhubung dengan larangan ataupun keengganan Petronas mendedahkan dokumen-dokumen berkaitan. Maka peguam-peguam kita akan membangkitkan isu ini dalam mahkamah pada esok hari. Dan berdasarkan penyelesaian Terengganu dan Petronas ini, Kerajaan Negeri berkeyakinan Kelantan akan mendapat haknya yang sama dalam masa yang singkat. Ya. Dan kita sekali lagi meminta Petronas berlaku jujur dan Kerajaan Malaysia juga berlaku jujur dengan menghormati hak negeri Kelantan dan hak rakyatnya dengan memberikan layanan sama seperti layanan yang diberikan oleh Petronas dan Kerajaan Pusat pada Terengganu. Dan oleh kerana Perdana Menteri dijangkakan melawat Kelantan pada 5 hari bulan ini, kita akan terbuat sesuatu untuk membangkitkan isu ini bagi perhatian Perdana Menteri semasa lawatan tersebut. Terima kasih.